A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat? Macam sakit dia jawab salam. Kalau sakit tuan-tuan dan puan sekalian, kita kongsi sikit ilmu ni insya-Allah. Ini diturunkan daripada almarhum Tuan Guru Harun Taib. Pada gitu, kalau sakit, amalkan satu surah, ayat pertama, ayat kedua, surah Al-Qalam, ayat pertama, ayat kedua. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Caranya, kalau sakit kepala, pegang dekat kepala macam ni, atau sakit mana-mana lah, pegang tempat yang sakit, contohkan kepala. Kita baca nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, buang. Ulang sampai 7 kali tuan-tuan dan puan sekalian. Tapi buang tu juga buang ke orang lah. Nanti pindah ke orang tu sakit gitu. Nah gitu. Jadi buanglah ke parit ke sungai ke bawah kereta ke, boleh insya-Allah. Ulang sampai 7 kali. Kalau sakit kepala buat gitu. Sakit tangan pun buat gitu. Sakit kaki buat gitu. Sakit perut buat gitu. Kalau sakit hati je masalah sikit tuan-tuan dan puan sekalian. Nah, insya-Allah boleh amalkan. Kerana apa? Quran ni bukan sahaja bacaan, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa, tetapi juga sebagai ubat. Nah, cuma kita kurang percaya je apa yang Allah turun ke dalam Quran ini insya-Allah. Baik, bismillahirrahmanirrahim, bismillahikafi, bismillahima'afi. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Bismillahi abtadi wa bi kitabillah abtadi wa bi sunnati Muhammad Rasulillah abtadi. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ila al masjidil aqsa. Wassalatu wassalamuhu ala sayyidil mursalin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanat hasanatuhu la tuhsa wa ala alihi wa ashabihi ahli syirki wa tuqa amma ba'd. Alhamdulillah, dengan nikmat yang Allah beri pada kita, dapat kita kumpul sama-sama pada malam hari ini. Dan jadi jangan kita renggangkan, jangan kita sia-siakan masa kita yang ada, nikmat kita yang ada, kerana belum tentu ia berkepanjangan. Nah, jadi salah satu tanggungjawab kita adalah mengimarahkan masjid, memperbanyak hadir majlis ilmu. Kerana apa? Ilmulah yang akan menaikkan darjat kita di dunia juga di akhirat nanti insya-Allah. Hadirin dirahmati Allah sekalian, tajuk kita pada malam hari ini tak usah lama-lama ya, pembahasan kita malam ni tak lama. Dalam pukul 1 ke 2 pagi kita habislah. Boleh. Alhamdulillah sindir ni. InsyaAllah kurang sejam akan kita habiskan. Tajuk kita malam hari ini adalah 4 macam nasihat terhadap 4 perkara. 4 nasihat terhadap 4 perkara. Hadirin dirahmati Allah sekalian, nasihat yang pertama terhadap perkara yang pertama adalah keistimewaan orang yang ditimpa bencana di dunia. Saya ulang sekali lagi, keistimewaan orang yang ditimpa bencana di dunia. Hadirin dirahmati Allah sekalian, kita suka mengeluh. Sifat mengeluh ini akan mengheret kita kepada sifat yang lebih besar. Sifat yang lebih besar ini adalah sifat yang tidak ikhlas. Tidak ikhlas akan musibah yang sampai, tidak ikhlas akan ujian yang tiba pada kita, tidak redha apa yang diturunkan kepada kita. Jadi hadirin dirahmati Allah sekalian, dalam ilmu pendidikan, kita kalau nak naik level, kita kena hadapi satu dulu ujian. Betul, contoh sekolah rendah. Habis belajar sekolah rendah 6 tahun, nak naik level sekolah menengah, kita kena atau wajib jumpa ujian. Kalau lulus ujian tadi, maka dapat kita naik sekolah menengah. Kalau tak lulus ujian tadi, baru ada option-option yang lain, sekolah teknik ke, mara ke dan lain sebagainya. Itu satu contoh daripada aspek sekolah rendah, pendidikan sekolah rendah. Masuk sekolah menengah, habis belajar sekolah menengah, nak masuk diploma pengajian tinggi pun jumpa juga ujian. Lulus ujian tadi, lulus ujian tersebut, baru boleh teruskan pelajaran ke tingkat lebih tinggi lagi, diploma. Habis diploma pun gitu juga jumpa ujian, begitu seterusnya sampai kita menghembuskan nafas yang terakhir. Karena apa? Utrumil ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu ni daripada lahir sampai mati, sampai masuk dalam lahat, masuk dalam kubur. Jadi tak ada penghabis. Hadirin dirahmati Allah sekalian, begitu juga dalam kehidupan kita. Kita bila mana minta dalam solat,
ia ini ditinggikan darjat kita. Allahumma firli warhamni wajburni warfa'ni. Kita minta ditinggikan darjat kita. Ini kita minta, tuan-tuan dan puan sekalian. Bukan Allah yang bagi, tapi kita minta dulu. Kita minta pada Allah, ya Allah tinggikan darjatku. Okey, kamu nak aku tinggikan darjat, aku turunkan ujian, turunkan musibah. Tapi bila mana kita terima musibah tanpa hati yang ikhlas, bila mana kita dapat ujian tanpa hati yang redha kepada Allah, maka jadi masalah. Nah, jadi hadirin rahmati Allah sekalian, Nabi ingatkan kita ribuan tahun dahulu, kalau kita kena musibah, kalau kita ditimpa ujian, jangan bersedih. Nah, la tahzan wala takhaf innallaha ma'ana. Allah sentiasa bersama kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak akan turunkan ujian tadi kerana kita tak mampu, tapi kerana kita mampu baru turun ujian tersebut. Nah, jadi seperti mana yang Nabi khabarkan dalam hadis ini, hadirin rahmati Allah sekalian, kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, iza kana yaumul qiyamah, bila sampai suatu hari, yakni yaumul qiyamah, hari kiamat, yudha'ul mizan, diturunkannya mizan. Bukan saya, nah, mizan ni timbangan. Nah, sama saya mizan tapi bukan saya yang turun. Yudha'ul mizan, diturunkannya mizan, ni timbangan berat kiri dan kanan. Fayu'ti bi ahli salat, dipanggil pula ahli salat, ya ahli salat, wahai orang yang suka atau menjaga solatnya di dunia, taqaddam ila amam, mari kemari, mari ke depan. Yudha'ul ilal mizan, naik atas mizan, aku nak timbang sebelum masuk dalam syurga ataupun neraka. Timbanglah di atas mizan, ahli salat dipanggil golongan pertama, naik di atas mizan, berat bahagian pahala, maka masuk dalam syurga. Itu orang golongan pertama, orang yang ahli salat. Kemudian dipanggil pula yang kedua, summa yu'ta bi ahli saum, yang kedua dipanggil pula ahli saum, orang yang menjaga puasanya, tak tahan dengan nafsu puasa, kurang nikmat rezeki yang Allah beri puasa dan lain sebagainya. Jadi dia ini kalau ada apa-apa masalah, nak tenteramkan diri dia dengan puasa. Ahli saum seperti ini, nanti dia yaumul qiyamah pun akan dipanggil golongan nombor 2, tuan-tuan dan puan sekalian, daripada golongan-golongan yang lain. Golongan kedua dipanggil ahli saum. Yudha'u lilal mizan, naik di atas mizan, fayuwaffawna ujurahum, kamu boleh tengok pahalanya berat mana. Berat bahagian kebaikan, pahala dia lebih berat daripada dosa, maka masuk dalam syurga Allah. Golongan kedua. Kemudian golongan ketiga. Nah, dalam hadis ini Nabi sebut 3 golongan je yang akan ditimbang. Minta maaf, 3 golongan yang akan dipanggil, 2 ditimbang, 1 daripadanya tak. Yang ketiga, hadirin rahmati Allah sekalian, summa yu'ta bi ahlil bala. Yang ketiga dipanggillah ahli bala, orang yang ditimpa musibah, orang yang diturunkan ujian dekat muka bumi Allah ini. Dipanggil, wahai ahlil bala, wahai orang yang ditimpa musibah di dunia, mari ke sini, taqaddam ila lamam. Tapi tak dinaikkan di atas mizan macam 2 golongan tadi. Hanya dipanggil, tuan-tuan dan puan rahmati Allah sekalian, fayuwaffawna ujurahum, dan boleh ditengok dekat situ pahala kebaikannya lebih berat daripada orang yang solat dengan orang yang berpuasa. Nah, kemudian masuklah di dalam ilal jannah, masuk ke dalam syurga, hadirin rahmati Allah sekalian. Ini teruskan lagi, bimanzilatihim min kathrati thawabillahi ta'ala. Dan tidak perlu dibentangkan kepada mereka catatan amal, lalu diberi pahala sepenuhnya tanpa hitungan, sehingga orang-orang yang selamat mengharapkan beroleh kedudukan seperti mereka kerana banyaknya pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. 3 golongan yang Allah panggil pertama sekali. Pertama adalah ahli salat, orang yang menjaga solatnya. Kedua adalah ahli saum, orang yang menjaga puasanya. 3 dipanggil ahli bala, orang yang ditimpa bala di dunia, ditimpa ujian dekat dunia, dipanggil mereka ini, tapi tidak ditimbang macam golongan pertama dan kedua. Walaupun tidak ditimbang, beratnya timbangan tadi, hadirin rahmati Allah sekalian, subhanallah, lebih berat daripada orang yang menjaga solat dan menjaga puasanya. Kenapa? Ikhlas menerima ujian, ridha menerima musibah yang datang kepada dirinya. Dia yakin ujian musibah tadi akan menaikkan darjatnya di sisi Allah, juga di sisi manusia, insya-Allah. Nah, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas menerangkan bahawa amalan salat, amalan puasa dan haji semuanya akan ditimbang. Namun ada amal yang tidak akan ditimbang, iaitu orang-orang yang suatu kat dunia dia ditimpa musibah, mereka sabar menghadapinya dan redha kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga pada hari kiamat nanti orang-orang yang sewaktu di dunianya sentiasa berada dalam kesenangan, kemudahan dan kekayaan,
Mereka mengharapkan dapat seperti orang-orang yang ditimpa musibah tadi. Kenapa? Kerana banyaknya pahala yang diberikan kepada mereka. Sebab itulah hadirin rahmati Allah sekalian, masih juga dalam bab bacaan solat kita minta Allahumma firli warhamni wajburni. Yang pertama kita minta Allah ampuni gitu. Bila kita bebas daripada dosa, baru akan sayang Allah kepada kita. Warhamni, akan disayang oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila disayang Allah Subhanahu wa taala, akan wajburni, dicukupkan apa yang kurang. Apa yang kurang akan dicukupkan hadirin rahmati Allah sekalian. Warfa'ni, bila kita ikhlas dengan kecukupan yang Allah beri pada kita, maka akan irfa', ditinggikan darjat kita di sisi Allah, juga di sisi manusia. Nah, inilah poin yang pertama, nasihat yang pertama terhadap perkara yang pertama, iaitu keistimewaan orang yang ditimpa bencana di dunia. Jadi sentiasalah ikhlas, sentiasalah rida menghadapi ujian. Kerana apa? Nanti waktu dihisap, tuan-tuan puan-puan sekalian, diberatkan timbangan mizan kita. Subhanallah. Yang pertama, ini boleh lagi ke ni? Ceberak je macam tu. Yang kedua, nasihat yang kedua terhadap perkara yang kedua, iaitu 4 perkara yang akan meragut anak Adam. Umpama kambing dan lembu meragut rumput yang panjangnya tinggi, diragut oleh lembu ataupun kambing. Kalau boleh kita tanya rumput, adakah dia redha diri dia diragut oleh lembu atau kambing? Nah, aku nak tumbuh tinggi lagi, aku nak tumbuh panjang lagi, aku tak ikhlas diri aku diambil oleh kambing, juga oleh lembu. Begitu juga orang yang diragut. Orang yang diragut, kita tanya, adakah dia ikhlas barangnya diambil? Adakah dia redha apa perbuatan yang sampai kepada dirinya? Nah, jadi hadirin rahmati Allah sekalian, kita sendiri, setiap daripada kita akan diragut 4 perkara. Kita ikhlas, kita redha atau tidak, tetap akan diambil. Ba'dal hukam, sebahagian ahli hukam berpesan kepada kita, yastaqbilu ibnu Adam, anak cucu Adam akan menghadapi arba'a nuhuba, 4 macam ragutan. Ragutan yang pertama, yantahibbu malakul maut, akan datang malaikat maut meragut sesuatu dalam diri kita. Apa yang diragut? Ruhahu, ruhnya. Hadirin rahmati Allah sekalian, tafsiran daripada ba'dal hukam ini, ruhahu di sini adalah ruh orang yang matinya dalam keadaan su'ul khatimah, dalam keadaan yang su'ul khatimah. Sebab itulah minta daripada sekarang, mudah-mudahan kita meninggal nanti atau keluar daripada dunia dalam keadaan yang baik. Kerana apa? Orang yang meninggal dalam keadaan yang baik pun, hadirin rahmati Allah sekalian, sakitnya tiada sakit dekat dunia boleh digambarkan seperti sakaratul maut. Punya sakit itu kalau meninggal dalam keadaan yang baik. Mula-mula bila sampai tahap sakaratul maut, bermula daripada perut. Waktu di perut sakitnya, tuan-tuan puan-puan sekalian, kita boleh ucap lagi la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah Muhammad Rasul, boleh sebut lagi full. Naik sampai dada, dekat sini baru kita boleh sebut apa yang saya cakap tadi, tapi tak boleh full. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sebab apa? Nafas dah kurang cukup. Naik sampai tekak, naik sampai tekak, tuan-tuan puan-puan sekalian, satu kalimat je kalau kita baik amalan kat dunia, Allah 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 boleh sebut. Sebab apa? Nafas terlalu pendek. Lepas tu barulah diambil roh kita daripada jasad kita. Hadirin rahmati Allah, sakitnya ni subhanallah, tak ada tandingan. Sebab itulah kita ini salah satu kewajipannya, ingat, sebagai muslim ada kewajipan yang 5 wajib kita buat kepada muslim yang lain. Salah satunya adalah ziarah orang sakit. Kenapa kena ziarah orang sakit? Supaya kita dapat tengok secara live bagaimana agaknya orang yang sakaratul maut. Hadirin rahmati Allah sekalian, nah ini pertama, mudah-mudahan Allah kabulkan doa kita, keluar kita kat dunia ini dalam keadaan yang husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ini pertama, bila amalan dekat dunia tak menjamin kita mati dalam keadaan yang baik, malah meninggal dalam keadaan yang buruk, waktu itu roh kita akan ditarik secara paksa. Nah, hadirin rahmati Allah sekalian, dahsyatnya subhanallah poin pertama. Kemudian poin yang kedua,
Wa yantahibbul warathah, akan diambil atau diragut secara paksa pada diri kita ini warathah, ahli waris. Apa yang diragutnya? Malahu, harta si mati. Ikhwan wa akhwat rahimakumullah taala. Bila kita dikurniakan anak, didik anak baik-baik. Jangan sampai anak tadi cinta kepada dunia berlebihan. Bila cinta kepada dunia berlebihan, kalau sang ayah atau ibu meninggalkan harta, akan menjadi perebutan oleh sang anak tadi. Bila anak tadi berebut harta waris, maka apa yang berlaku? Sedikit sebanyak tempiasnya akan sampai kepada ibu dan ayahnya. Jadi berapa banyak kita tengok kisah-kisah terjadi juga kepada sahabat kita, dia dah diwakafkan tanah oleh si mati. Dia minta maaf oleh si mati sebelum dia mati, sebelum dia meninggal, diwakafkan tanah, didirikan pondok. Didirikan pondok, tuan-tuan puan-puan sekalian, takdirnya meninggallah orang yang mewakafkan tanah tadi. Kemudian anaknya datang tuntut balik harta atau tanah yang diwakafkan oleh sang ayah. Memang tak ada hitam putih dekat situ, hanya lafaz mulut sahaja, akad mulut. Tetapi itu walaupun akad mulut sudah tertunai, hadirin rahmati Allah sekalian, nilai tanah tadi menjadi tanah wakaf, tetap juga diambil oleh sang anak. Ini tanah bapak saya, bukan tanah ustaz. Ini tak usah pergi cari tanah lain, ini biar je dekat sini, kami nak urus. Sampai tahap macam tu. Ini pun ada tuan-tuan pemerintah rahmati Allah sekalian. Jadi adakah si mati tadi redha atau ikhlas? Kalaulah contoh saya wakafkan tanah, punya anak saya tadi rampas balik tanah tu, kita dalam kubur nampak tuan-tuan puan-puan sekalian, adakah kita boleh menghalang perbuatan anak kita tadi? Adakah kita redha anak kita berbuat seperti itu? Adakah kita ikhlas anak kita berbuat seperti itu? Maka tidak akan pernah ikhlas. Inilah namanya yang diragut oleh si mati bila mana hartanya tidak dijaga sebaik mungkin atau anaknya tidak dididik sebaik mungkin, lebih kepada dunia, akan diragut harta si mati tadi secara paksa oleh ahli warisnya. Kemudian yang ketiga, wa yantahibbu dudu jismah. Yang ketiga, akan diragut juga kepada diri kita dudu, ulat. Apa yang ulat ni ragut pada diri kita? Jismah, badan kita. Hadirin rahmati Allah sekalian, kita berjalan dekat dunia tak wajib sombong. Kita berjalan dekat dunia tak wajib bongkar. Kita berjalan dekat dunia tak wajib bangga diri. Kerana apa? Kita tak layak untuk sombong, tak layak untuk ujub, tak layak untuk bangga diri. Itu semua milik Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kalaulah waktu kat dunia kita meninggi diri, meninggikan dada kita dalam berjalan dan berakhlak atau dalam melakukan sesuatu, baik ucapan ataupun perbuatan, kemudian waktu si mati kita kena ingat, tetap juga diri kita menjadi santapan ulat. Kalah diri kita dengan ulat. Baik pangkat kita presiden dekat dunia, masuk dalam kubur tempat yang sama, tetap jadi santapan ulat. Walaupun tahap kita ini buruh, masuk dalam kubur pun sama, tetap jadi santapan ulat. Walaupun diri kita ini ahli diraja, masuk dalam kubur tetap menjadi santapan ulat. Sentiasa kita ingat, ulat ini adalah ciptaan Allah yang akan meragut daging daripada tubuh kita. Nah, ini akan menghilangkan sifat sombong, sifat ujub, bangga diri dan lain sebagainya. Kemudian yang terakhir, wa yantahibbul hasma'u amalahu, akan diragut juga secara paksa hasma'u hamalahu, orang yang menuntut haknya dan akan menghabiskan amal solehnya. Nah, jadi hadirin rahmati Allah sekalian, akan dituntut seseorang kepada seseorang yang lain hartanya. Hartanya di sini adalah pahalanya waktu ditimbang di atas mizan nanti. Kenapa diambil hartanya? Waktu dekat dunia dia suka celakakan seorang hamba Allah. Contoh, tangan kanan saya si A, tangan kiri saya si B. Si A ni Allah takdirkan kaya, Allah takdirkan banyak pangkat, tinggi jawatan dan lain sebagainya. Dia mencelakakan atau menjahanamkan si B yang mungkin rendah pangkat darjatnya berbanding si A. Waktu kat dunia dia boleh menjahanamkan si B ni, tuan-tuan perempuan sekalian. Tapi kena ingat, bila sampai dekat akhirat nanti dinaikkan di atas mizan, waktu tu dibentangkan amalan pahala banyak mana, amalan dosa banyak mana. Sebelum turun, akan datang orang yang kita aniaya dekat dunia, akan datang orang yang kita jahati di dunia. Apa yang
Kenapa dia datang kepada kita? Kerana dia tuntut harta kita. Nanti dekat akhirat, harta kita bukan duit, bukan rumah, bukan kereta, bukan emas. Harta kita pahala amal perbuatan yang kita buat baik dekat dunia, itulah harta kita dekat akhirat, tuan-tuan dan puan sekalian. Nah, nanti akan dituntut, ya Allah, si fulan atau si A waktu dekat dunia dia aniaya aku, sekarang aku nak tuntut pahalanya. Nah, subhanallah, kalau si A ni ada pahala, kalau ada pahala, apa yang berlaku? Ditransfer pahala si A semuanya kepada si B, maka akan beratlah timbangan dosanya. Itu kalau ada pahala, dia buat sikitlah kebaikan dekat dunia, maka akan ditransfer. Kalau kat dunia pun tak pernah buat baik sama sekali, ditimbang banyak berat dosa, pahala tak ada, apa yang berlaku? Pahala si B akan ditransfer kepada si A. Subhanallah, lebih berat lagi hadirin rahmati Allah sekalian. Sebab itu sesama Islam, sesama saudara, tidak wajib atau haram hukumnya kita menganiaya antara satu dengan yang lain. Ingat baik-baik. Kerana apa? Akan dituntut nanti oleh orang yang kita aniaya dekat dunia, pahala ataupun harta kita di akhirat nanti, insya-Allah. Waktu itu kita tak redha atau tak ikhlas, tetap akan diambil juga secara paksa. Ini 4 ragutan yang akan sampai pada diri kita. Nasihat yang kedua terhadap perkara yang kedua. Kemudian nasihat yang ketiga terhadap perkara yang ketiga, iaitu 4 macam kesibukan yang tidak lepas dari 4 faktor. 4 macam kesibukan yang tidak lepas daripada 4 faktor. Ba'dal hukam, sebahagian ahli hukam berpesan kepada kita, man ishtaghal, barang siapa yang ishtaghala yashtaghilu, disibukkan bisyahawat, dengan nafsu syahwat, fala buddalahu, maka dia akan disibukkan minan nisa, dengan perempuan. Siapa yang suka layan nafsu syahwat dia kalah dengan bisikan nafsu dalam dirinya, maka dia akan disibukkan dengan perempuan. Kerana apa? Buktinya Allah rakam dalam Quran, auzubillahi minasyaitonir rajim, zuyyina lin-nasi hubbus syahawat minan nisa. Ilal akhir. Hiasan dekat dunia yang menjadi perhiasan bagi manusia, yang menimbulkan hubbus syahawat, nafsu syahawat, pertama sekali daripada banyak rantaian item, pertama sekali adalah daripada perempuan. Nah, jadi hadirin rahmati Allah sekalian, perempuan ini daripada hujung sampai hujung adalah nafsu, subhanallah. Kalau tidak dijaga atau kita tidak membendung diri kita dengan iman yang kuat, maka akan kalah. Bila kalah, kita layan nafsu syahwat kita, akan disibukkan kita dengan wanita atau dengan perempuan. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua, wa man ishtaghal, barang siapa yang sibuk bijam'i, jama'a yujam'u, mengumpul mal, harta, maka apa yang berlaku? Fala buddalahu minal haram, dia akan disibukkan dengan perkara haram. Lumrahnya dekat dunia, kalau kita kerja dengan cara yang halal, ni lambat kayu. Biasanya lah tuan-tuan perempuan sekalian, biasanya kalau kita kerja atau mencari rezeki dengan cara yang halal, ini lambat. Bukan tak kaya tapi lambat. Nah, beza dengan orang yang niat awal nak kumpul harta. Kita kerja bukan kumpul harta, kita kerja kumpul dunia. Minta maaf, kumpul pahala. Jadi orang yang bekerja mengumpul harta, atau orang yang di dunianya niat pertama mengumpul harta, maka dia akan pakai cara yang kedua, cara yang haram. Waktu itu mana yang halal haram akan tolak tepi. Yang penting apa? Cepat dapat duit, cepat terkumpul harta. Hukum hakam dibelakangkan. Bila ini berlaku, tanda kita disibukkan dengan harta. Sebab itu niat jangan pernah nak kumpul harta, niat untuk ibadah. Insya-Allah harta akan menyusul, tuan-tuan perempuan sekalian. Ini yang kedua. Kemudian yang ketiga, wa man ishtaghal bimanafi'il muslimin, barang siapa yang disibukkan bimanafi'il, dengan membantu kaum muslimin, fala buddalahu minal mudar, maka dia akan disibukkan dengan sifat ramah dan tamah. Kenapa orang yang suka membantu orang, dia ni ramah? Kerana hadirin rahmati Allah sekalian, orang bukan Islam, nilai orang Islam ini atau kenal kita ini dengan sifat ramah tamah. Seperti mana contoh Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, juga Sayyidina Ali.
juga banyak khalifah-khalifah yang lain. Kita tengok bagaimana akhlak mereka. Tengok bagaimana bila mereka bercakap. Tengok yang namanya syekh-syekh sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian. Imam mazhab yang 4, kita tengok walaupun berbeza pandangan, tetapi masih lagi kuat ikatan ukhuwahnya. Kita sekarang tak beza pendapat, tapi apa yang berlaku? Musuh sana, musuh sini. Nah, hadirin rahmati Allah, yang dirahmati Allah sekalian, lambang Islam adalah ramah dan tamah. Macam mana cara kita nak dapat? Dengan kita membantu saudara kita yang lain. Berjalan dekat dunia, jangan pernah tengok depan, tapi tengok bawah. Masuk berjalan dekat dunia di sini dalam berakhlak, dalam berkata-kata, dalam beramal. Jangan pernah tengok depan, apatah lagi atas, tengok bawah. Macam kita jalan setiap hari, kita tengok bawah. Kenapa tengok bawah? Kita boleh kenal mana lubang, mana tidak. Kita boleh angkat kaki kalau ada bonggol dan lain sebagainya. Selamat kita. Cuba kalau kita jalan dekat dunia, tengok depan, apa yang berlaku? Nah, maka kita akan tersandung jatuh. Bila jatuh, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, baru kita tahu rasa sakitnya seperti apa. Kita berjalan dekat dunia dengan sifat sombong, tak mau tengok orang yang lebih bawah daripada kita, tak mau berkenal dengan mereka, tak mau beramah tamah dengan mereka, tak mau membantu mereka. Sekali kita jatuh, tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah sekalian, baru kita tahu betapa periknya, sakitnya kita rasakan. Nah, jadi sentiasa membantu antara satu dengan yang lain, kerana Nabi pun pesan dalam hadis yang lain, auzubillahi minasyaitonir rajim, anfa'un nas linnas, bantulah manusia-manusia yang lain. Khoslatani la syai'a ahbas, dua benda yang paling Allah suka, tak ada kebaikan boleh menandinginya kat dunia ni. Pertama adalah kita membantu antara muslim yang lain. Jadi hadirin rahmati Allah sekalian, insya-Allah bila mana kita banyak membantu orang, akan menimbulkan sifat ramah tamah. Bila orang lihat kita ini punya sifat ramah tamah, mereka akan lebih tertarik dengan Islam. Kita ingat sekarang ini, kita dalam Islam bukan hanya ibadah, tapi tarbiyah. Kita tarbiyah orang bukan Islam dekat dengan Islam. Jadi ini wajib kita buat sekarang ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Untuk apa? Supaya mampu kita menarik lebih ramai lagi manusia masuk dalam Islam, bukan hanya masuk tetapi selamat dunia dan akhirat. Ini ketiga. Kemudian yang keempat, wa man ishtaghal, barang siapa yang disibukkan bila ibadah, dengan ibadah, fala buddalahu minal ilmi, maka dia akan sibuk dengan ilmu. Nah, ikhwan wa akhwat rahimakumullah taala, kenapa orang yang kuat ibadah dia akan sibuk belajar? Sebab belajar ini tak ada habisnya, dan ilmu ini tidak ada habisnya. Jadi hadirin rahmati Allah sekalian, orang ibadah ini wajib belajar. Contoh nak solat, kalau tak belajar dulu cara nak solat, maka dia tak akan boleh solat. Nah, jadi bila dia dah dapat ibadah tersebut, dia dah belajar ibadah tersebut, dia akan kurius untuk belajar lebih dalam. Ingin belajar lebih dalam, maka akan tambah lagi ilmunya, akan disibukkan dia dengan ibadah yang baru. Dua ibadah dia dapat, masuk ibadah yang ketiga, belajar dulu. Maka masuk ibadah ketiga tadi, dah belajar, maka akan amal, dapat 3 ibadah. Begitu seterusnya, semakin bertambah dan terus bertambah. Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala berkata bahawasanya semakin bertambah ilmu aku, semakin aku rasa aku bodoh. Semakin tinggi ilmu aku, semakin aku rasa aku jahil. Macam padi, lebih berisi dia, maka akan lebih tunduk. Nah, jadi hadirin rahmati Allah sekalian, inilah dia 4 perkara yang akan disibukkan pada diri kita bila mana kita sibuk kepada 4 perkara yang seterusnya. Nah, jadi ini nasihat yang ketiga terhadap perkara yang ketiga, dan nasihat yang terakhir, keempat, terhadap perkara yang keempat. Insya-Allah. Boleh ya? Boleh insya-Allah. Bagi takbir sikit. Allah, lobetnya. Takbir. Allahu akbar. Walillahil hamd. Perkara keempat terhadap nasihat yang keempat, ya, ini 4 amal yang paling berat timbangan. Nah, jadi hadirin dirahmati Allah sekalian, kita beramal kat dunia akan ada 4 amalan yang memberatkan timbangan mizan gitu. Yang menentukan, menilai ibadah kita nanti, mizan tadi, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Nah, jadi
akan diberatkan mizan kita bila kita buat 4 perkara yang berat dekat dunia. Kenapa saya kata berat? Mari kita tengok sama-sama. Kama qala Sayyidina Ali rahimahullah taala. Berkata atau berpesan Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala anhu di dalam Atsar ini, inna as'abal a'mal, amal perbuatan yang sungguh as'ab paling berat, arba'u, ada 4 macam khisal, 4 macam perbuatan. Perbuatan yang pertama, al-afu indal ghadab, memaafkan saat marah. Agak-agak boleh tak time marah kita memaafkan? Boleh? Alhamdulillah. Biasanya kita maafkan lepas dah reda. Betul? Time marah ni memang payahlah. Boleh, bukan kata tak boleh, cuma payah. Nah, lepas dah reda, dah cool down, baru kita maafkan. Patutnya time marah aku tak boleh buat macam tadi. Nah, jadi kita pun maafkan. Itu biasanya. Tapi yang jarang-jarang berlaku, time marah terus kita memaafkan. Nah, jadi hadirin dirahmati Allah sekalian, saya kata berat untuk kita memaafkan time tengah marah. Contoh tak payah jauh-jauh, dalam hubungan suami isteri. Berapa banyak kebaikan kita buat kepada isteri, tapi time isteri buat hal, tuan-tuan perempuan sekalian, lupa semua kebaikan tu. Nah, ingat benda buruk yang dia buat tu je. Lupa yang isteri itu melahirkan anak kita, lupa yang isteri itu masakkan kita, gosokkan baju kita, jaga kita dan sebagainya. Lupa semua. Time marah tu ingat benda buruk yang dia buat. Tapi lepas tu baru kita ingat kembali waktu dah cool down. Nah, jadi hadirin rahmati Allah sekalian, begitu juga dalam bermasyarakat, ini akan ada orang yang kurang. Bila kurang atau menyebabkan kita marah, jangan kita layan perasaan marah tadi, kerana sifat marah ini menjahanamkan diri kita, atau salah satu penyakit hati seperti mana yang dikhabarkan oleh imam-imam kita hadirin dirahmati Allah sekalian. Nah, jadi siapa yang boleh buat memaafkan waktu tengah marah, maka akan diberatkan timbangan mizannya nanti di akhirat. Yang pertama. Kemudian yang kedua, wal judu fil usrah, bersedekah, wal judu fil usrah, saat susah. Nah, jadi hadirin rahmati Allah sekalian, atau saat memerlukan, kita sedekah time ada, ini mudah atau biasa kita buat. Tapi kalau kita sedekah time tak ada, nah, siapa yang boleh buat, tuan-tuan perempuan sekalian? Berat, memang berat, tapi akan diberatkan timbangan mizan. Kita tengok bagaimana contoh Nabi Allah kita, bagaimana contoh sahabat-sahabat, juga khilafah-khilafah. Kita contohkan paling mudah Abu Bakar dan Umar. Bila dapat panggilan perang, semua harta diturunkan, cuma tinggal baju yang dipakai je untuk kegunaan manfaat orang-orang yang pergi perang. Saya pun belum tentu boleh sampai tahap macam tu. Sedekah sampai tinggal baju yang dipakai, subhanallah. Jadi hadirin dirahmati Allah sekalian, lepas ni bukan nak suruh gitu. Nah, lepas ni jumpa orang yang ada keperluan, kita sedekah semua sekali, tinggal baju kita je. Nah, maksudnya bukan macam tadi. Bila sampai tahap berat kita sedekah, itu akan dibukakan pintu nikmat, dibukakan pintu rezeki, dibukakan pintu kesihatan. Nah, jadi hadirin dirahmati Allah sekalian, seperti mana saya kata tadi, kenapa kita minta Allah cukupkan? Kerana lebih daripada itu bukan milik kita. Kita sendiri yang minta, jangan salahkan Allah, kita sendiri yang minta. Wajbur ni, cukupkan pada diriku. Bila cukupkan, artinya apa yang kita makan hari ini, apa yang kita punya hari ini, nikmat yang kita dapat hari ini, kita habis untuk hari itu. Besok ada jatah dia. Besok ada lagi jatah dia. Besok ada lagi, dan berterusan. Itu nama cukup. Tapi kenapa Allah bagi lebih? Lebih tadi bukan milik kita, milik asnaf. Sebab itu zakat ini wajib, tuan-tuan dan puan sekalian. Siapa tak tunai zakat, solatnya tak Allah terima. Nabi pesan pada kita, beratnya zakat ni sampai seperti itu. Kerana apa? Kita minta Allah lebihkan, tapi kita tak beri apa yang bukan milik kita. Nah, jadi hadirin dirahmati Allah sekalian, jadi selepas pada ni, siapa yang mampu untuk sedekah saat dia perlu, insya-Allah akan diberatkan timbangan mizannya. Yakinlah. Kenapa Sayyidina Ali pesan sedekah time kita memerlukan? Kerana time inilah diuji berapa kita beriman kepada Allah. Iman di sini betapa kita percaya Allah akan balas.
Seperti mana dalam Quran kan Allah sebut janjinya, masalul ladzina yunfikun, siapa yang menginfakkan jalannya atau hartanya fi sabilillah, pada jalan Allah, ya, menginfakkan hartanya pada jalan Allah, yang harta itu pun milik Allah juga. Nah, kama salihabbah, akan dimisalkan seperti mana satu biji benih, sab'ata sanabila, tumbuh daripada satu biji tadi 7 macam cabang, fi kulli sumbulah, setiap cabang mi'atu habbah, 100 lagi biji benih. Satu kita bagi 7 cabang Allah keluarkan, setiap satu cabang tadi 100 biji benih. 700 kali ganda, tuan-tuan puan-puan sekalian, subhanallah. Bukan 2 kali ganda, bukan 3 kali ganda, 700 kali ganda. Janji siapa? Janji Allah Subhanahu wa taala. Berapa kita yakin, berapa kita beriman pada janji Allah tadi, waktu kita memerlukan. Kalau boleh kita beri, maka kita percaya kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah Allah akan bantu kita. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, wal iffatu fil khalwah, menjaga kesucian diri saat khalwat. Nah, saat khalwat pula ya. Jadi saat khalwat di sini, sebab itu kalau kita tangkap pasangan, kita panggil tangkap khalwat. Kenapa tangkap khalwat? Sebab dia bersendirian, dia berseorangan, pasangan yang berseorangan. Nah, khalwat ini bersendirian, tuan-tuan puan-puan sekalian. Time tengah seorang-seorang. Ini kalau datanglah dugaan, datanglah ujian, godaan dan lain sebagainya, subhanallah. Kalau boleh kita jaga kesucian diri kita, maka akan diberatkan timbangan mizan kita. Mudah tak nak buat, payah tuan-tuan pembantu rahmati Allah sekalian. Contoh seperti mana Nabi Allah Yusuf, waktu digoda perempuan cantik, apa katanya? Inni akhafullah, aku takut pada Allah. Aku takut pada Allah. Agak-agaklah, kalaulah tuan-tuan puan-puan sekalian berhadapan macam situasi Nabi Allah Yusuf, perempuan cantik datang goda, nah, dekat ruangan satu bilik, boleh tahan tak tuan-tuan puan-puan sekalian? Oh, boleh tak? Oh, ustaz, berat nana, tak boleh tahan ustaz. Nah, contohlah tuan-tuan puan-puan sekalian, boleh tahan tak? Alhamdulillah. Alhamdulillah apa tu? Itu umum tu jawabnya tu. Alhamdulillah tak boleh. Contohlah tuan-tuan perempuan sekalian, siapa yang kata tak boleh tu, habislah bini dia. Bini dia dah penat, dah goda dekat depan bilik, bang, sejam akan datang. Tak datang-datang suami dia, penat bini dia goda, tuan-tuan perempuan sekalian. Nah, masuk dekat sini, janganlah sampai hilangkan terus sifat tu. Nah, kecuali kepada isteri yang halal pada diri kita. Kalau kita mentang-mentang datang kuliah Ustaz Mizan kata kalau time berseorangan kita mampu tahan nafsu, akan diberatkan timbangan mizan kita. Ini isterinya goda pun dia tak layan, tuan-tuan perempuan sekalian, kesian ke bini dia. Nah, kecuali yang bukan bini lah. Kalau yang bukan bini memang tak boleh lah kalau boleh tahan. Tapi sewajibnya kita tahan, tuan-tuan perempuan sekalian. Siapa yang boleh, itu contoh. Banyak lagi contoh-contoh yang lain. Kalau boleh kita buat, akan diberatkan timbangan mizan kita. Maklum seorang-seorang, tak ada orang nampak, tuan-tuan perempuan sekalian. Tengah buang air, kita seorang di dalam bilik air tu, kita nak korek hidung ke, korek telinga ke, nak buat apa dalam tu pun tak jadi masalah. Sebab apa? Tak ada orang nampak. Nah, itu contohlah. Kalau kita boleh jaga iffah kita saat kita berkhalwat, saat kita berseorangan, maka akan diberatkan timbangan mizan kita. Kemudian yang keempat, wa qul haqqi liman yakhafahu aw yarjuhu. Kita berkata benar di hadapan orang yang berkuasa atau orang yang diberikan kekuatan. Nah, jadi contohlah tuan-tuan puan-puan sekalian, saat kita ini berhadapan dengan orang yang punya kuasa dan kita diminta untuk berkata yang tidak benar, ini berat kita nak buat, Tapi kalau kita boleh buat, contoh majikan kita kata, nanti kau jangan cakap macam ni, kau cakap macam sebaliknya. Nah, kalau kita boleh berkata yang benar, walaupun itu majikan kita, walaupun itu bos kita, walaupun itu orang yang punya kuasa hebat, kita boleh berkata yang benar, dan kita tahu kalau kita cakap benar, keburukan datang pada kita, maka akan diberatkan timbangan mizan kita, subhanallah. Jadi hadirin dirahmati Allah sekalian, kalau kaji perjuangan mujahidah dahulu kala dahsyat, ini nak dimasukkan dalam minyak panas, diuji keimanannya. Siapa Tuhan sekarang ini, Allah atau aku? Nah, Fir'aun waktu itu, tuan-tuan perempuan sekalian, apa yang berlaku? Tetap juga mempertahankan imannya, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Kata macam tadi, masuk dalam minyak panas. Ya Allah, minyak panas kena kat kulit kita, goreng ikan pun 3 meter jauh, tuan-tuan puan-puan sekalian. Goreng ikan, siap pakai shield lagi, perisai. Takut apa? Kena minyak. Nah, tapi itu minyak percik dekat kita. Kalau masuk dalam tu, subhanallah, tak boleh bayang, tuan-tuan puan-puan sekalian. Nah, jadi begitu juga contoh-contoh yang lain, seperti mana Nabi Allah yang dimasukkan di dalam api, itu pun api, tuan-tuan perempuan sekalian, agak-agak boleh tahan tak gitu. Nah, jadi dimasukkan dalam api, diuji keimanannya juga waktu itu, dipertahankan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini penting kita latih daripada sekarang. Untuk apa? Latih fitnah dajjal. Kalau kita boleh pertahankan, tuan-tuan perempuan sekalian, waktu itu satu apa pun makanan tak ada, cuma daripada dajjal ini ada makanan, sumber makanan. Kalau kita boleh pertahankan diri kita, kita boleh hadapi fitnah-fitnah tersebut. Kerana apa? Dajjal kata, siapa yang tak terima syurga aku, yang waktu tu syurganya hakikatnya adalah neraka Allah, maka akan dimusnahkan atau akan dicelakakan. Jadi hadirin rahmati Allah sekalian, inilah dia 4 perbuatan yang akan memberatkan timbangan mizan kita. Mudah-mudahan bermanfaat insya-Allah. Ikhwan wa akhwat rahimakumullah taala. Ni terus ke azan? Azan lepas belum lagi? Terus lagi. Sebab apa saya nak minta jemaah ikut sama zikir dengan saya, ikut sama istighfar dengan saya. Mudah-mudahan dengan istighfar kita tadi akan Allah ampunkan. Jadi dalam perjalanan hidup kita mesti ada dosa yang kita buat. Cuma caranya itu tadi, banyakkan istighfar. Allah rakam dalam surah terakhir yang Allah turunkan, iaitu surah An-Nas ayat nombor 3. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Hasilnya innahu kana tawwaba. Kalau nak diterima taubat, pertama sekali fasabbih, banyak-banyakkan bertasbih. Kemudian bihamdi, banyak-banyakkan tahmid pada Allah Subhanahu wa taala. Tambah yang ketiga, wastaghfir, istighfar. Istighfar ini kita confess, kita mengakui kesalahan, dosa yang kita buat dengan Allah Subhanahu wa taala. Hasilnya, natijahnya innahu kana tawwaba, Allah akan menerima taubat-taubat kita, kerana Allah Maha penerima taubat. Ini rumus ada dalam Quran dan banyak lagi rumus-rumus yang lain, tuan-tuan perempuan sekalian. Nah, insya-Allah mari sama-sama zikir istighfar dengan saya. Mudah-mudahan dosa kita yang pernah kita buat, baik sengaja atau tidak, Allah ampunkan. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiq li amalan maqbula. Rizqan wasi'an wa tub alaina taubatan nasuha, wa tub alaina taubatan nasuha. Astaghfirullah Rabbal maraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah min
توبة نصوحا وتوب علينا توبة نصوحا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لنا يا الله، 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 اللهم اغفر لنا من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا الله يا رحمن يا مجيب الدعاء. رب زدنا علما وارزقنا فهما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار جهنم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الكريم والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, selesai sudah pertemuan kita malam hari ini. Jadi tuan-tuan puan-puan dirahmati Allah sekalian, di belakang tengah-tengah tu ada tabung yang kita baru lancarkan mula bulan. Daripada bulan-bulan yang lalu, setahun yang lalu, saya bantu sahabat kita, yakni Al-Fadhil Ustaz Septian Riyandi, untuk bangun pondok yang di Rembau, mungkin Bongek, Negeri Sembilan. Alhamdulillah dah selesai. Dan jadi sekarang ini kami tubuhkan satu syarikat. Syarikat ini atas nama Muslimin Care Enterprise. Jadi apa yang kami buat ni? Kami akan cuba naikkan nama ataupun barangan-barangan Islam ini dengan menjual produk-produk orang Islam kita. Apa yang kami jual? 9 bahan pokok atau 9 bahan utama. Pertama sekali, untuk tahun ke depan 2016 kami target 4 benda. Pertama beras, yang kedua minyak, yang ketiga kicap, dan yang keempat sos. Jadi 4 benda ni akan kami usahakan dalam masa setahun. Kami akan cuba jual barang-barang tadi dengan harga yang insya-Allah lebih bawah daripada harga pasaran Cina. Kenapa Cina boleh senang lenang sekarang ni? Sebab dia pegang bahan-bahan pokok sekarang ni. Tuan-tuan puan-puan sekalian, produk Islam kita memang banyak, tapi tak banyak yang ada atau yang dihasilkan berdasarkan 9 bahan ni. Contoh madu. Banyak yang hasilkan madu, tapi adakah setiap orang atau setiap hari orang makan madu? Contoh Milo, ada tamar koko dan lain sebagainya. Adakah setiap hari orang ini makan benda tu? Begitu juga coklat dan lain sebagainya. Tapi kalau beras, kalau minyak, gula, garam dan lain sebagainya, termasuk kicap dan lain sebagainya, ini tiap hari orang pakai, tuan-tuan puan-puan sekalian. Dan ini yang kami nak cuba tembus. Alhamdulillah, sekarang ini kita baru dapat satu orang Islam kita yang dia jual beras mati grade A, harga bawah harga pasaran. Ini kita akan ambil daripada dia. Kita akan wujudkan di bawah syarikat kita ini, dan kita akan jual kepada seluruh orang Islam. Tujuan apa? Naikkan balik nama atau kekuatan orang Islam ini. Hadirin rahmati Allah sekalian, Islam ini kuat sebenarnya. Ada tak negara miskin? Minta maaf, ada tak negara Islam yang dalamnya tak ada orang miskin? Ada tak negara Islam yang dalamnya tak ada orang miskin? Tak ada. Ada 2 negara. Pertama Turki, yang kedua menyusul Brunei. Kenapa tidak ada orang miskin dalam? Kerana zakat dibagikan sebaik mungkin. Hadirin rahmati Allah sekalian, Turki
ini dia boleh buka 5,000 cawangan sekolah dia dekat seluruh dunia. Nah, seluruh dunia, satu dunia 5,000 cawangan sekolah dia. Nah, jadi kenapa boleh sampai macam tadi? Contoh kita nak buka sekolah Turki ni, kita hantar proposal dekat cawangan dia di Malaysia ni, kalau tak salah dekat Ampang, hantar dekat sana, dia akan hantar dekat Turki. Daripada Turki akan cek mana tanah tempat yang sesuai. Kalau itu lulus, akan dibukakan dana daripada sana, guru daripada sana. Lulus anak-anak tadi belajar di sekolah tersebut, nak belajar di Turki free of charge, tak ada bayar sama sekali. Bayar pun tiket kapal terbang pergi balik je, tuan-tuan perempuan sekalian. Subhanallah, kenapa boleh jadi macam ni? Inilah pengagihan zakat yang baik. Nah, jadi macam mana kami boleh berkembang? Caranya dengan bantuan orang ramai juga. Kita akan kumpulkan dana bawah Muslimin Care. Kami akan beli barang-barang pokok dekat Malaysia, khusus orang Islam yang menjualnya. Nah, dan kita akan supply dengan harga bawah harga market. Bila ini berlaku, kita akan kalahkan market Cina, dan hasil daripada itu kita akan bantu asnaf. Nah, kita tak bagi duit, kita akan bagi pekerjaan. Ini cita-cita yang diwujudkan di bawah Muslimin Care, tuan-tuan perempuan sekalian, Enterprise, insya-Allah. Nah, jadi untuk permulaan ini kami perlukan bantuan dana kurang lebih 10,000 untuk sewa kedai, juga untuk renovate, juga untuk modal beras yang saya kata tadi. Kita akan mula dengan beras, dan step by step dalam masa setahun 4 target awal yang saya ceritakan tadi akan kita tunaikan, insya-Allah. Doakan tuan-tuan perempuan sekalian, mudah-mudahan apa yang saya angan-angankan ini, apa yang kami angan-angankan ini terwujud. Sampai bila kita nak kena pijak dengan orang Cina? Kita boleh sebenarnya. Nah, cuma bantu antara satu dengan yang lain. Kenapa mereka boleh jual lebih murah daripada harga pasar? Kerana mereka yang pegang pasaran. Ada sahabat kita, tuan-tuan perempuan sekalian, dia berkenalan dengan seorang toki Cina daripada kecil. Dan toki tadi dia ada 5 gudang. 5 gudang, setiap satu gudang tadi seluas 5 ekar. Kalaulah Malaysia ini inflasi sifar, dia ada stok untuk 6 bulan. Subhanallah. Kenapa boleh jadi macam tadi? Ini kerana mereka yang pegang pasaran. Kita cuba balik masuk pasaran-pasaran mereka ini dengan harga yang sepatutnya. Kita ambil untung tak banyak tak apa. Cukup untuk bayar sewa kedai, cukup untuk bayar gaji, insya-Allah. Lebih pada tu kita akan letakkan harga yang bersesuaian. Ini hadirin rahmati Allah, siapa yang berhajat untuk 10 tadi, kat belakang tadi ada tabung kita kecil je, tak banyak. Atau ada juga kita punya borang wakaf, siapa berhajat boleh ambil. Kat nama saya pun ada atas tabung tu pun boleh ambil. Siapa yang nak bantu sangat dialu-alukan. Kerana apa? Untuk orang Islam kita juga untuk asnaf. Jadi ikhwan wa akhwat rahimakumullah taala, baik buruk datang daripada Allah, kelemahan, kelebihan, kekurangan daripada diri saya sendiri. Aku qauli hadza astaghfirullahal azim li wa lakum bitaufiq wan najah wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.